What's up, gang? Jadi hari ni adik balik asrama, balik rumah lah, minggu yang kedua balik asrama. Jadi tu dalam seminggu lebih habis tunggu dia. Habis ni kejut test sikit ke dia sebab hari tu telefon dia punya. Jadi habis nak pergi adik telefon dia. Mahal mana kepada kemampuan kita lah, ke adik bos kita. Jom kita pergi kejut ke dia. Mana? Pakai itu dong, pakai itu dong. Pakai itu dong, pak. Pak. Itu dong, pakai itu dong. Lu tak ada ustazah. Mundur. Oh tu, oh. Pakai dek. Eh, dek balik punah lo. Kaya itu pun, okay. Bela dah lah ni. Kau tak bela? Kalau habis beli telefon baru kadik nak? Nak. Eh? Nak. Nak. Telefon kau pun nak? Ikut. Mana telefon adik nak pun? Tak apa lah. Hidup pun. Sebab habis beli dah. Jalan. Tak ada nak apa? Ya. Tak ada kedua. Ya. Ni habis dah dah dah. Oh, tengok ni. Nak singkat lagi ke? Tak ada? Ada. Ada nak cakap apa? Kasih. Apa tu? Eh? Apa tu? Mana? Hello? Mall. Peace, yo. Tak apa, doakan rezeki tak habis. Bye-bye.